Uh, saya nak cerita pasal Putra Hajj sebenarnya. <laughs> saya nak masuk Putra Hajj. Uh, saya baru nampak Putra Hajj tadi uh, laporan uh, ini uh, Putra Hajj daripada laporan akhbar. Eh. So dialah, dia lah diberitahu nombor satu oleh Ketua Polis Selangor. Uh, lepas tu oleh Menteri Besar Selangor Amir. Eh. So Ketua Polis Selangor cakap apa? Ketua Polis Selangor dia petik uh, saya ingat laporan daripada pengarah Uh, Occupational safety and health uh, Selangor eh so dia petroleum safety department director Huzin Chekmat uh, lepas tu cakap dan also di repeat oleh ketua polis Selangor uh, dia kata tidak ada unsur-unsur negligent negligent ni uh, negligent dapat -apa, apa kecuaian dan sabotage So maksudnya siapa yang nak kalau kalau, kalau ikut statement daripada Ketua Polis Selangor dan daripada Menteri Besar Selangor tu uh, maksudnya tak ada orang salah lah ni. <laughs> so kalau ikut statement daripada kerajaan ini letupan yang berlaku di Putra Hat tu tak ada orang salah sebab tak ada unsur negligence dan tak ada unsur sabotage, eh? tak ada kecuaian. Eh? Lepas tu uh, apa yang di release oleh uh, occupational safety and health department ni dan di repeat juga oleh menteri besar Selangor tadi saya tengok dia kata ada berlaku pergerakan tanah di bawah so tanah bawah paip tu tiba-tiba uh, jadi losong ke apa ke benda tak support paip itu. So macam ni lah <laughs> uh, siapa yang tak tahu Uh, saya sebelum saya masuk uh, jadi pembuat dasar uh, dan saya ambil economics uh, dan finance uh, masa saya dalam kerajaan uh, 9 atau 10 tahun sebelum itu saya pernah jadi jurutera <laughs> uh, siapa tak tahulah Uh, so sebelum saya ambil ekonomi, ambil finance, ambil undang, sebelum saya buat dasar kerajaan 10 tahun sebelum itu eh, saya di EPU tahun 2008 saya masuk kerja tahun 1999 eh. Aa, saya jadi jurutera masa itu dan uh, selepas tu, saya pernah kerja site lah eh. Saya bukan desktop punya engineer. Saya kerja site. Saya buat construction dan nah, eh. Dan saya dapat jurutera profesional saya tahun 2005, 20 tahun lepas, tuan-tuan. <laughs> so saya pernah jadi jurutera. Ini bukan jurutera profesional, akademik, profesor bukan eh. Saya dapat jurutera profesional sebab saya buat construction sebab itu hari masa live saya dah bagi tahu Putrajaya punya tunneling tu uh, untuk masuk utility dia panggil CUT eh, common utility tunnel tu berapa berapa kilometer tu di Putrajaya dekat Kok Island itu saya yang pertama masuk waste untuk bawa masuk kabel 33 kV So saya tahu lah kerja-kerja pengorekan ni apa ke benda ya? Apa benda kerja-kerja ni So sedikit sebanyak lah So kalau walandon-walandon nak argue saya pasal technicality Tiba-tiba dia jadi desktop engineer pula tu uh, silakanlah. Silakan <laughs> lah uh, Siapa nak tahu tanya saya Pernah saya buat korek uh, lubang untuk bawah tanah apa horizontal direction drilling HDD pernah buat dulu saya buat SLPE cable 33 kV pernah ke saya korek yang ada laluan gas pernah juga so saya tahu prosedur-prosedur sikit sebanyak lah tuan-tuan eh sebab saya pernah dapat, saya ada kompetensi kompeten saya juga jurutera kompeten tenaga nasional berhad ni zaman dululah Uh, sampai peringkat 275 kV. So main dengan gas, dengan main dengan electric high voltage ni dia lebih kurang dia punya uh, dia punya uh, tahap criticality dia safety dia. Eh. Jangan main-main tentu eh. Ini bukan low voltage eh. Saya punya lesen 275000 volt eh. Uh, saya pernah buat inspection, buat testing dan uh, apa orang kata pergi type test transformer saya pernah buat sampai 500000 volt eh. Uh, dan saya juga pernah bekerja di di live substation, eh? uh, substation yang yang high voltage lah. So safety itu memang very priority. So I I know a little bit what I'm talking about lah. Walaupun saya bukan geologist ke apa benda. So dalam kes ini nombor satu uh, kita nak tengok laporan technical tu. So Dodge ni kena release the full technical punya document yang dia kata pipe tu tak ada support kat bawah lah, bengkok lah, apa benda lah, you know yang saya tahu apa ni kata biasanya lah kalau kita nak lay pipe ni tadi Menteri Besar Amiruddin saya tak tahulah Amiruddin ni know what he's talking about not eh. so dia cakap apa ni mengikut laporan tu ada apa sedimentation Settlement or something yang berlaku 20 tahun lepas pipe itu dibina tahun 2000 so 20 tahun lepas ada pergerakan tanah ke apa di bawah itu menyebabkan pipe itu apa bergegar ke apa ke benda Semua-semua macam tu So nombor satu kita nak tengok Full technical report benda ini Apa yang sebenarnya berlaku Dan biasanya lah Kalau tanya saya lah Dan saya pun tanya kawan-kawan saya yang Geologist dan uh, structural engineer Sebab dalam community engineering ni Bila awak buat projek Dia tak kira lah awak mechanical ke electrical ke apa Bila awak buat construction itu uh, You have to know a bit of Sikit-sikit uh, adi uh, kamu kalau kamu electrical engineer uh, macam saya civil pun kamu kentau ini mechanical bila kamu buat construction dan uh, kalau kita tak pasti kita tanya kawan-kawan kita yang buat civil structural ataupun uh, kadang kalau dalam kes ni geologist dan sebagainya so uh, biasanya bila dia construct pipe tu kalau TMB punya punya kabel pun kita akan check soil tu Uh, mesti ada soil report Soil investigation report Mesti ada buat boring So kamu tengok Kena release juga Masa awal pipe tu Takkan dia tak ada report itu Soil tu macam mana Haa uh, Nombor satu Lepas tu bila dia dah construct Mesti ada geotechnical punya monitoring Haa uh, tadi, tadi dalam laporan saya baca Baru dia nak buat I-PIC i ni adalah Haa uh, Untuk monitor pergerakan tanah dan sebagainya Dekat situ lah Itu biasa kita tahu itu Haa uh, Yang tadi saya tengok dalam laporan So tanya takkan lah Dia orang ni tak buat PIC Ya, kan? ha, nah saya pun terfikir macam tu. Ah ha, baru dia kata, dia kata oh baru sekarang ni dia orang nak monitor pergerakan tanah itu dekat situ. Eh takkan baru sekarang selama ni kau buat apa eh? Dan yang sebagai seorang bekas jurutera atau masih jurutera ke apa, saya terfikir eh. Ah uh, nombor satu kalau ada pergerakan tanah, because pergerakan tanah dan settlement ni is common problem in construction. It's not benda baru eh? siapa engineer tahu benda ni terutama professional engineer saya jurutera professional 20 tahun lepas bukannya 2 tahun lepas eh? bukannya 10 tahun lepas 20 tahun lepas saya jadi jurutera professional <laughs> eh? Uh, saya dah buat construction Putrajaya tu saya dah cakap tahun 2000 saya project manager yang buat uh, electrification project Putrajaya so I know a little bit about this thing So settlement issue ni pergerakan tanah ni Perkara biasa dan dia maksudnya dia foreseeable ataupun within contemplation. Ini bahasa orang putih. Bahasa Melayu dia apa? Bahasa Melayu dia, benda ini semua bila kita buat construction, ini kita dah fikir tau masalah-masalah ini. Oh kalau aku pasang ini, macam mana kita nak cater kepada pergerakan ini? Kalau dia bergerak macam mana. Kalau ada settlement macam mana. So, dia pre-design benda itu untuk cater for benda-benda macam ni. Eh? Uh, so, dia dah buat macam tu. Tapi, lama-lama dia akan ada settlement juga. Macam kalau dia kata ini macam 20 tahun, 25 tahun ke apa. Ini, uh, kalau nak saya tanya kawan saya, structure engineer tadi. Uh, dia cakap saya saya. Saya fahamlah sikit-sikit. Sebab saya project manager dulu. Uh, dan uh, kamu boleh tanya kawan-kawan kamu -kawan, kawan -kawan, kawan -kawan, uh, yang lain lah. Yang structure uh, structural, civil atau mechanical ataupun geologis lah eh. Dan bila ada pergerakan-pergerakan tanah macam ini, kita kena monitor. Sebab itu kita tak boleh biarkan macam tu saja. So, it's within contemplation. Uh, kalau benda-benda, kalau mengikut undang-undang pula, perkara-perkara yang within contemplation atau foreseeable ini, uh, kalau kita tak buat, dia amount to negligent. Kamu faham tak maksud saya? Uh, ini saya dah masuk undang-undang sikit lah, Sebab saya pun ada background undang-undang. Eh. So kecuaian ni apa definisi kecuaian? Kecuaian ni definisi dia adalah kalau benda itu kamu boleh foresee eh masalah itu berlaku dan kamu tak boleh kamu tak buat apa-apa benda jadi itu kecuaian negligent. ah ha, lawyer tahulah benda ni. Under thought eh. So sebagai orang apa-apa kontraktor ke apa ke benda ini takkan kamu tak foresee kalau ada pergerakan tanah berapa tahun kamu tak monitor ke benda itu ah ha, itu yang saya nak tanya so mungkin dia dah monitor sebab itu saya nak tengok laporan teknikal itu ha, walaupun katakan saya bukan geologi bagi saya tengok laporan teknikal itu saya bincang dengan kawan-kawan geologi saya so kalau saya tak buat begitu je pun, saya nak ada third party yang uh, go through laporan-laporan ini. Uh, so pihak kajian Petronas we have a third party lah, ambil lah orang yang tak ada apa-apa interest eh, apa-apa interest dalam benda ini, kita nak third party verification of uh, sebab ini. Sebab uh, settlement ini berlaku bukan tiba-tiba jadi suka-suka berlaku. Dia ada banyak faktor dan salah satu pemendapan ataupun pergerakan tanah ni berlaku dalam construction ini apa ni apa ni siapa-siapa yang dalam construction pernah jadi project manager tahulah sebabnya adalah gangguan daripada apa aktiviti tempat lain eh katakan ada construction lepas tu ataupun ada orang pergi korek tanah dekat tempat lain benda ini sedikit sebanyak akan mengganggu tanah tu dekat dekat paip itu Ah ha, ini bukan biasa. Saya dulu project manager pun saya tahu saya pergi korek kabel dekat sini. Ada orang pergi buat piling dekat situ. Bontak entak entak entak. Saya punya tanah dekat kabel ni pun jatuh. Ah ha, ini berdasarkan pengalaman praktikal saya sendiri ya. Ha, so kalau benda itu berjadi macam itu So adakah kebarangkalian kalian Benda ini terjadi juga sebab gangguan di tempat lain Maka tanah itu mendap di situ Dan bila dia jadi macam ni Kenapa tak ada pemantauan daripada segi geotechnical ha, Ini benda-benda ini yang kita nak tanya So sekarang saya aware saya punya Project manager dengan engineering Punya pengalaman 20 lebih tahun dululah Tapi sekarang Mestilah ada teknologi Yang lebih canggih daripada masa saya buat projek 25 tahun lepas saya jadi projek manager punya 26 tahun lepas itu pun saya tahu tapi 26 years saat sekarang mestilah ada benda-benda lain daripada segi regulation ke daripada segi technical monitoring ke mesti ada yang lebih daripada, eh, daripada itu eh, untuk memastikan benda ini tidak berlaku so, janganlah cakap tiba-tiba ah, tanah itu bergerak so, tak ada salah orang lain eh, itu salah tanah lah tu ah, so, kita nak tahu punca sebenar tanah itu jatuh ah, kalau tak ada externality dia jatuh sendiri, ini lagi menakutkan kenapa saya cakap macam ni, tuan-tuan eh? sebab uh, bila kerajaan cakap Benda ini pasal apa paip tu bergerak lepas tu bocor meletup sebab tanah tu bergerak kan ini pada saya lebih concerning eh daripada ada orang sabotaj atau ada orang cuai tiba-tiba korek kena benda itu meletup why do i say this thing sebab kalau ada orang cuai atau ada orang sabotaj Then kita tahu That Benda itu nak The probability of benda itu Nak jadi tempat lain itu rendah Sebab Lepas ini kita akan pastikan yang uh, Katakanlah Ada orang pergi Korek tempat itu terkena ke apa dan kita akan ambil Tindakan-tindakan uh, tentu Memastikan benda itu tidak Berlaku lagi Ataupun Kalau ada orang sabotaj Kita pergi tangkap orang sabotaj itu So ini adalah Kes terpencil Rare case yang disebabkan oleh Manusia tau pada saya, benda itu less concerning sebab then kita we can deal with that daripada jawapan kerajaan hari ini. Jawapan kerajaan hari ini cakap tanah tu mendap, kabel tu tergerak, lepas tu jadi meletup. So, ter, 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 dalam fikiran saya, eh, saya dulu kerja TNB, saya tahu berapa panjang uh, pipe gas ini sebab TNB yang ambil gas-gas ini untuk power plant mereka. So, kamu ingat Putra Hyde punya gas line ni, dia pergi untuk siapa sebenarnya Bukan untuk pergi rumah-rumah kita ni Tidak That pipeline Adalah termasuk dalam Dulu saya ingat apa ni uh, Apa PGU ke Apa uh, Peninsula Gas Utility Or Utility Gas uh, PUG or PGU macam tu lah Dia adalah High pressure punya gas eh? High pressure gas ni Yang dia ambil daripada uh, Dulu kita ambil daripada Sungai Udang dengan kerti, uh, apa ni, Kertih Lepas tu itu lagi bila kita buat uh, rapid di Pengerang ada satu lagi terminal di Pengerang untuk ambil LNG uh, regasify masuk kepada pipeline ini. Ni high pressure punya gas. Siapa yang ambil gas ni TMB. Ya. Yeah. So masa saya kerja TMB dulu saya tahu berapa panjang gas ini. Dia 2500 km ke tak salah saya panjang uh, gas pipeline ini. Satu Malaysia pergi. So kalau kamu cakap Uh, benda ni berlaku sebab pergerakan tanah dia, dia boleh jadi sendiri macam itu tanah bergerak berpusing apa ke benda ni so saya terfikir Allah kalau dia boleh jadi kat betul Hajj maksudnya dia boleh jadi tempat lain ni tanpa orang usik uh, itu yang merisaukan saya dan ramai engineer dan ramai orang apa yang kamu buat ni saya have better apa ni I sleep better at night kalau kau kamu kamu punya jawat pan tadi kamu kata oh ini ada orang buat construction hit lepas tu dia ni lepas tu ataupun ada negligence atau orang sabotage I sleep better at night knowing that the gas pipeline 2600 or 2500 kilometer gas pipeline kita ni design dia bagus dia letak atas tanah betul-betul dan dia tidak bergegar atau bengkok sekarang bila kamu cakap benda ni jadi macam ni saya terus fikir eh 2600 kilometer pipeline ni lalu atas rumah orang lalu atas apa ada, saya tak tahu bukan rumah orang sorry berdekatan dengan rumah orang dia ada right of way dia berdekatan dengan rumah-rumah di kawasan bandar pun dia lalu di Putra Heights ini di dekat rumah saya yang dekat area sini ni paling dekat cuma berapa 2 3 km je daripada the nearest gas pipeline itu di depan apa ni dia lalu di depan Pucong Bazar itu Ha, dekat itu itu ada satu rentis ataupun right of way itu So bila kerajaan bagi macam ini, saya bukan nak timbulkan kegusaran eh, tapi this is valid punya concern. So if you answer that tanah tu boleh bergerak macam itu, tiba-tiba pipeline ini terpusing atau bergetar lepas tu dia boleh meletup macam itu, dia berlaku secara macam itu saja, sama ada semula jadi ataupun dia boleh sendiri jadi. So that raise a lot of concern about what will happen 2600 km pipeline sepanjang Malaysia ini. So that is my concern, eh. Sebab itu kamu kena release technical punya apa tu, technical punya uh, report itu secepat mungkin. Uh, saya mungkin saya bukan geologist. So I apa tu, I have no competency to evaluate technical report. Tapi kalau saya tanya orang yang expert dalam benda ni saya boleh faham sebab saya engineer, saya ada technical background, eh. Uh, saya akan refer juga kepada orang-orang ini. Tapi apa yang kajian kena buat? Pergi tanya third party punya validation Apa yang sebenarnya berlaku The source of the sediment Apa tu settlement itu Ataupun tanah lembik itu Dia mesti ada source dia itu uh, Kalau the source itu berlaku sebab Nearby nearby activity Atau nearby construction Atau orang pergi jolok uh, Buat apa ni orang kata pergi kowek somewhere ke apa. Uh, itu yang kita nak tahu. Supaya kenapa. Bukan kita nak cari salah orang. Supaya benda ini tak berlaku lagi. Sebab kalau kamu rilis kata ah, tak ada negligent, tak ada kecuaian, tanah bergerak, tutup kes, ah, uh, hope for hope for the best so that it doesn't happen again, kita taruh je lah IP dekat situ untuk monitor pergerakan tanah. Itu je yang kamu buat. Tiba-tiba meletup lagi macam mana? So I don't want this thing to happen again. So we know we have to know the root cause. Kalau ada pegangan tengah, putting IPIC saja dekat situ atau monitoring uh, for geo movement ini, it's not going to be enough. So you have to know kenapa dia jadi tanah tu dekat situ. Kalau ada externality atau external factor yang cause dia tanah tu untuk mendap, you got to know about it. Eh? Ah, jangan nak apa ni yang kata, oh tak ada apa ini berlaku, tak ada kecuaian, tak ada sabotage tak ada apa tanah tu buat sendiri je lah uh, so tak ada orang bersalah eh, lepas tu ok lepas ni kita taruh lah benda-benda yang untuk monitor pergerakan tanah itu so we want to know the root cause of tanah tu bergerak and the source of the of the pergerakan itu because dia mesti ada source punya pergerakan-pergerakan ini. kalau kamu tak percaya pergi tanya geologists, ya yeah? Uh, because benda itu of course lah tanahnya dia bergerak perlahan-lahan betul lah geologi ni bergerak perlahan-lahan tapi kita boleh buat sesuatu about it sebab if we can do if we can tengok the root cause of it tu kita boleh juga buat apa ni orang kata preemptive uh, maintenance atau preemptive action on the stretch the whole stretch 2600km of PUG ni ataupun uh, high pressure Uh, pipeline ni di satu Malaysia. Itu yang kita kena buat. Kalau tidak, orang-orang yang duduk dekat pipeline ni, keliling-keliling ni, yang duduk dekat bazar itu, yang depan pipeline itu, hari-hari dia akan gisau tau. Bila kan kau bergerak, kalau boleh bergerak tanah dekat situ, dekat sini pun boleh bergerak. Bila-bila masa je boleh meletup, ha, ah, macam mana. So this is why, kalau ada kegusaran, kegusaran is valid. So you have the responsibility government ke siapa-siapa untuk apa orang kata manage dia kegusaran ini bagi tahu pada rakyat ya eh. kita dah buat ini kita ni kita akan check semua 1600 ini nak tengok ada pergerakan ke tanah ke tidak dan barulah orang boleh tidur uh, dengan ini jangan pula kamu oh ini kalau siapa-siapa komplain ini menimbulkan kegusaran awam kamu pergi tangkap orang itu pula esok kamu hantar pergi petroka pergi tangkap saya sebab oh saya cakap macam ini ini menimbulkan kegusaran awam kalau kamu buat macam itu itu tidak akan menyelesaikan masalah the concern of people daripada tempat-tempat empat ini semua akan bagi apa ni orang kata masalah kepada mereka. In fact, bila benda ni berlaku, kan harga hartanah di sekeliling pipeline ini bila kamu release report ini macam ni, jumlah apa nilai hartanah di sekeliling pipeline ini semua jatuh. Sebab orang tak tahu bila benda ni boleh berlaku balik. Di Putra Heights kamu tengok saya tengok tadi di Putra Heights berapa dekat berapa 900 biji rumah nak jual di Putra Heights tu so. Sebab apa orang semua nak cabut daripada situ Sebab kamu cakap macam ni Tanah tu bergerak tak tahu lagi bila boleh ni Kamu nak monitor-monitor aje. Kamu boleh monitor sekali monitor-monitor Boom dia jadi balik macam mana So we want to know the root cause And sepanjang-panjang gas pipeline Daripada kertih pergi ke sungai udang Pergi ke pengerang itu Yang lalu dekat-dekat dengan rumah orang itu Bila kamu release report macam ni Buat kenyataan macam ni orang terfikir ha? Itu pun bergerak tanah Kita boleh bergerak tanah ke So you need to address this thing. Sebab kita punya concern adalah benda ni boleh berlaku balik sebab kamu kata dia pasal tanah bergerak kalau boleh bergerak kat situ tempat lain pun boleh bergerak. Satu. So you need to need you need to apa ni apa orang kata address the root cause itu. Ha. Uh. Second, uh, jumlah kalau nak ke nasib baiklah saya tak ada rumah dekat Putra Heights ke atau keliling pipeline ni. Ha. Uh, kalau saya ada rumah saya pun concern. Saya pun nak jual kot kalau ada kat situ sebab kamu buat laporan macam ni. Kan ha, sebab kita pun tak tahu Kalau benda itu kata ada unsur kecuaian ke ni At least kita buat something Ini eh, Boleh buat something about it Ini sebab eh, eh tak nak tu bergerak ha, macam mana ha, Ini yang menjadi isu lah So you need to address this